Oke, Assalamualaikum rekan sahabat. Kembali lagi bersama Cik Watun. Kali ini Cik Watun bawakan kamera. Kita nak review web kamera. Ya rekan sahabat. Dari itu kita mulakan. Terima kasih rekan sahabat, masih lagi bersama channel Cik Watun. Oke. Kamera online, kita beli online. Description. (1080p) webcam. Oke. Nanti Cik Watun akan kepilkan ataupun sertakan link. Oke. Itu dia. Oke rekan sahabat, ini adalah sebuah webcam. Sebenarnya Cik Watun beli online dan di Malaysia Lazada nama dia. Video conferencing, photographing, e-learning, platform live broadcast. Itulah dia punya ciri-ciri. Kemudian disertakan USB. Oke. USB ultra high speed. Oh, nampak macam ni saja. Sangat simple. Oke. Apa lagi yang ada? Oke. Di sini manual. Panduan manual. Oke, seperti biasalah. Ini panduan. Oke. Detail parameter. Oke. Nanti Cik Watun akan screenshot nih. Dia punya ciri-ciri nih. HD camera. Oh, sekali dengan mic. Oh, betul. Dekat sini. Di tengah-tengah tu ada mic rupanya. Crystal USB. Oke. Maksudnya kepit macam ni lah. Kepit macam ni. Oke. So, boleh buat juga dekat meja. Begitu. Oh, bahaya juga. Apapun, jom kita test. Lebih kurang 1 meter panjang dia. Jom kita test. Oke. Kamera webcam ni USB. Oh, oke rekan sahabat,
Di situ ada keluar tadi arahan setting. Jadi kita di sini rasa ataupun di sini, jom tes. Oh, kenapa nak buang pula ya? Dah hidup lah ni maksudnya. Oke, mari coba. Oke, nak coba macam mana ya? Oke, coba dekat WhatsApp. Mari kita coba dekat WhatsApp. Coba macam mana ya? Oke, rekan sahabat, selesailah kita review web camera tadi ya rekan sahabat. Bolehlah ya, mana-mana rekan sahabat yang nak gunakan web camera begini nih, bagi yang biasa live streaming tu lah kan, nampak bergaya lah kan ya. Jadi boleh taruh muka macam ni ke, dari depan ke kan. Itu sajalah perkongsian daripada Cikgu Atun. Sekiranya ada yang kurang, boleh komen. Jadi terima kasih daripada Cikgu Atun. Jangan lupa ya rekan sahabat, subscribe itu mahal. Cikgu Atun hargainya. Terima kasih banyak. Kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bye bye.